ada saya punya nak ni popcorn dah beli beli. InsyaAllah ada duit kita orang beli. Student ada duit. Tengah kumpul duit lah. Student ada duit. Takde. Lani, Lani ambil kos apa? Lani ambil kos apa? Siapa? Ada yang office manager. Hampa semua lah. Saya teknologi pembinaan. Teknologi pembinaan? Diploma lah semua. Tak, saya degree. Oh, memang suka main omek lah semua. Ha? Memang suka main omek. Tahu sekali nak main omek. Allahuakbar, bagus lah. Sambil-sambil buat assignment. Bang, tanya bang, ada yang single tak bang? Ada yang single tak bang? Korang ada soalan daripada kawan-kawan saya? Ada yang single ke? Semua single. Semua single, Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Orang malam ni. Cakap kat dia orang, Bakal Imam sedang menanti ni. Sebab Bakal Imam ada 3 orang ni. Umur jauh lagi, umur jauh lagi. Umur jauh lagi. Umurnya jauh lagi. Kita orang muda lagi. Ya kah? Kita orang muda lagi abang, abang lain tu bang. Kau ni diam lah. Eh, awak kenapa? Aduh lah aku. Itu tu bang, tak sport rim lah bang Yohan ni. Sport rim. Eh, nama apa nama? Nama siapa? Nama awak lah. Nama kacik. Ha? Nama kacik. Nama kacik ya, kacik ya. Saya Ainul. Dia. Kasa. Ain. Macam ni? Ain. Hana. Hana. Padina. Palisha. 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 Malam-malam dah masuk air semua. Bertiga. Ada Hana, ada Ain. Eh, kenapa tak tidur lagi korang ni? Ada Isha, ada Kak Cik. Oh, Kak Cik ada Kak Cik? Muka Kak Cik siap? Kak Cik sebelah. Kak Cik lagi nak baju tak? Cuba intai sikit muka. Macam ni, macam ni lah. Intai macam ni. Cintai ya cik. Cantik sangat. Tak boleh. Eleh cantik lah sangat. Aduh kalau. You ke? Nanti Fil? Abang nak try apa tu? Tak, awak try lah tanya muka awak. Nanti saya mana tahu rezeki dapat popcorn free. Pandai. Tak dia lah, tak. Dia malu malu je. Ha, dia malu. Malu tapi, tapi pun. Tapi kos yang ambil tak. Semua sama lah. Tak kos yang lain. Kosmetik. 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 Ada nak. Awak tahu apa beza awak? Awak dengan IC apa beza? Apa Rashid? Sama apa? Awak dengan IC beza, apa yang beza? Tak tahu. Dulu saya simpan. Lagu. Ha? Lagu? Lagu. Ha? Aduh, tak ada lagu bang. Tak edit lagi lah. Discord ada. Ada Discord. Hana ada Discord. Ni saya punya link kalau awak free let add lah. Okay, insyaAllah. Bukan add bang, join. Ah, join, sorry, add lah kan. InsyaAllah. Ada Discord je macam tak cahaya Discord. Ya ke? Tak tahu Discord nak tahu apa. Menipu lah. Dia H-A-N-A-A. Discord tu WhatsApp. Ah, Discord tu macam WhatsApp lah. Oh, ya. Syah tulis H-A-N-A-A semua orang kecil. Lepas tu buat hashtag 33. Oh, ID eh? Tak tahu Discord tu apa. Tapi sejak adik-adik ni ajak orang kita. Oh, bagus ID no. Hana hashtag 33.61. Eh, apa semua tak main game lah? H-A-N-A-A. Budak-budak ni main.
Game apa? Tak, dia duduk kecil. Main apa? Candy Crush. Candy Crush. Game legend bang. Game legend. Oh, game legend. Betul. Ah, tu bagus. Game mok-mok. Game mok-mok. Apa? Game mok-mok. Game mak-mak. Ah, betul. Game tu game mak-mak tu. Hashtag apa game mak-mak ya? Itu yang apa main tu? Oh, Candy Crush. Ah, Candy Crush. Candy Crush. Saya crush kat awak. Ah, starter guys. Pluto. Pluto ni planet. Tak silap. Tak. Eh, nak skip boleh? Nak apa? Skip. Oh, skip. Ah, saya nak skip. Laju aja. Tak nak lah, nanti tak jumpa benda di syurga. Allah. Oh. Muka tak tak nampak lagi. Oh, tak ada muka. Yang ni yang belah kiri ni nama apa? Ni belah kiri. Sekejap. Dari skin saya belah sini eh. Ke sini. Latu. Eh tak. Lili. Blasha. Hitam baju hitam. Ah, hitam. Nah, tengah. Ini takkan tengah kiri kanan tak tahu. Baju hitam punya muka nampak tangan dah cantik ke tu? Ni muka, ni muka. Salah, tahulah baju. Tahulah baju cantik. Okay. Apa tu bang? Hana 33 itu Hana punya tu, ni. Ini... Hana punya Hana dosa. Hana punya apa? Ah, Discord. Sekejap, boleh add eh? Sekejap, try. Boleh. Kau dah ni eh? Bukan. ni, abang kena add dia orang dulu. Sekejap. Buka Discord Alif lah. Ni. Lepas tu, tekan kat home tu. Okay. Lepas tu, ni ada kanan dekat search tu bang. Ni. Add friend. Tak, tekan add friend tu. Ni. Thank you. Biru. Sini ke? Bukan lah bang. Ha? Ni, biru. Kat sebelah abang type tu bang. Mana biru? Oh, sekejap. Oh, nak air. Kat air tu tak apa tak ada. Tak ada pun DP pun eh. Kan, tadi H-A-N-A-A. Apa kena tekan hashtag? Tak ada. Hashtag depan eh? Dalam dia. Ya Allah, pening. Tak ada. Kejap. Salah. Kan ni, aduh. Scam lah. Hana double ni. Tuk, tak. Scam eh? Tak, bukan tak scam. Gila ID ni. Apa nak? Ikut ada skor kan ni. Okey. Ada Discord tak sekarang? Mesej saya aja. Oh. Abang ya, cuba abang buka Discord abang balik tadi bang. Jap. Kopi lu. Yang ni eh. Abang tak ada lah macam saya. Kalau saya ada. Tak ya. Dia boleh add, mood punya boleh add ni. Cuba tengok, cik abang tengok share screen saya bang eh. Share saya. Mana? Ni, add friend ni, yang hijau ni. Ya, mana tadi? Kiri, bukan bang? Kiri abang, kiri. Okay. Kan bang? Abang tekan tu saya punya stream bang. Oh, stream. Okay. Tu. Okay, betul. Abang tengok ni, ada warna hijau ni kat saya. Oh. Dekat abang tak ada kan? Lek ke? Kenapa? Alamak. Lagi ada duduk tak story. Bawi tak ada kan? Tak ada kan? InsyaAllah. Saya dah add dah tak boleh awak? Apa? Saya dah add tak boleh. Cakap je suruh masuk kat Discord je. Ada tu. Ni Discord. Hana #3301. Tak ada. Sini saya tak ada. Tak, dia kata tak ada. Oh tu eh friend atas tu. Tu ada bang. Ada. Okey dah. Aku suruh F kan. Yo oh. Apa? Ah, okay. Saya salah FKN dia bang. Kamera.
saya salah add friend dia bang. Ya Allah. Oh, ya ke? Cakap kat dia jangan accept yang address SMS tu. Tak faham. Tak apa, biar dia kan nak accept. Saya dah add dah. Hana. Dah add. Dah. Okay, nama. Mana dia? Oh ni? Haa, tu. Okay, dah wave. Kenapa ada kucing? So, korang nak tidur ke apa ni? Mungkin nak settle assignment dulu baru tidur. Assignment apa? Mana tahu kita orang boleh tolong? Kita orang pun tak tahu assignment tu apa bang. Abang ke? Tengah buat assignment apa? Assignment Candy Crush? Amboi. Kita orang dah habis degree lah, dah habis diploma dah, kita orang belajar. Itu lah. Ui. Kita orang dah ada degree yakin ni. Dah ada PhD dah? Tak lah, tak sampai. Degree apa? Macam mana? Degree apa? Kursus apa? Degree DSU. Degree DSU. Apa tu? Degree DHTU. Dah lah. Ada music tak ada bang, dia kena ada music bang. Ada tu bang, kau orang background lah. Sound background tak ada bang. Eh awak tak nak tunjuk muka sekali sikit. Kata kamera mogok ke tak? Tak, kamera okey lah. Awak pakai kamera laptop eh? Haa, laptop. Haa, okey, clear lah. HD kot. Saya punya, tak clear ni. Tak aman lah. Tak, malam-malam dia black sikit. Ya, malam-malam kucing bang. Macam black je bang. Sama je. Tak, kita bukan apa. Kita takut malam kan. Kita nak kepastian juga. Takut, yelah. Oh. Takut lelaki ke, kena tahu. Kena tahu. Kang bertelur kang kawan sajat ke Allah. Tapi bangun kau apa ni esok pagi dah pukul 3 ni. Esok bangun macam biasa. Itu. Tak apa. Pukul 1 je bangun ni. Tidur balik. Ya Allah, ini mesti bangun pukul tengah hari ni pukul 1 ni. Betul. Bukan. Tak boleh buat calon nantu ni. Esok tak ada kelas. Kali ni nanti kita pagi-pagi nak makan nasi tak ada ni. Tak boleh buat calon menantu. Buat calon hantu. Ha? Tak sama. Tak, jangan sebut dah pukul 3 ni. Okay, sorry. Jangan sebut. Dah takut kat kau. Jangan sebut. Nanti ada yang mengangkat kan dia. Haa, nanti ada yang mengangkat kan. Umur berapa ni? Ha? Umur berapa? Cuba teka. Oh, ni tengah main. Zulhairi hang ni. Tak tahu lah. Oh, dua main di spot juga. 20-an banyak. Bagi satu nama. Tak, apa salah dia. 27. 27? Bukan 27 kan? 25. Bukan 25 ke? Antara 25. Apa Zahiri? Tengok saya pandang awak. Saya pandang awak tau. Cepatlah, dah teka belum? Apa dia? Dah teka belum? Teka, kakcik teka, cik apa? 8? 8? 24? Serius lah, 24? 24? Serius, 24? 70 ke? Berapa? 70? Astaghfirullahaladzim. 2000 berapa? 2019? 2000 berapa kan? Tak. 2022. Sukur demo malam-malam ke ni. Dah formal sangat. Kecek kelantai ke? Kedah. Kedah kita utara lah. Kedah tua, ya. Memang jati Kedah ke? Memang jati Kedah. Apa dia? Tahu tak Kedah menang lawan KL semalam?
Ah, mesti lah. Itu lah tu. Tipis lah, guna tipis lah. Buat macam mana? Eh tak. Mesti orang KL. Dia kalau rezeki ni, kalau main dengan rezeki ni tak ada. Kalau kalau Badrul Batia pun keluar, hang cakap apa? Orang kau orang KL kau? Anak jati Kedah pun keluar, tim macam mana? Lagu mana? Tak, dia keluar bukan sebab memanglah. Atau apa Badrul Batia? Dia nak pengalaman baru, dia nak merantau ke negara lain, dia nak pengalaman baru. Antau tak sebab dia keluar? Dia nak dia nak pengalaman baru, dia nak merantau ke negara lain. Mana hang tahu dia ke? Mbak dia nak jadi T. Tak, dia sendiri yang post. Dia post kat mana? Bola, I don't like. Masalah lah, I don't like. Are you sure you don't like? Okay, aku. Hah? Orang KL ke? KL. KL kat mana? KL. Ceras. Oh ceras? Oh serius ni, ya Allah. Kenapa? Serius lah, kenapa? Apa dia? Awak dah ceras ke? Belajar situ. Belajar. Belajar? Habis ni kat mana? Ni kat Kedah, kat rumah. Ni kat rumah. La ilaha illallah. Oh, okey. Maknanya orang kat objek ah. Awak belajar kat Ceras? Hmm. Dekat Baitul Mal Ceras? Itu tak. Dekat Uniten? Itu tak. Kat UKM? Kat UKM eh? Itu tak. Apa gaji sebut tak? Kan nak pergi mahal. Entah bukan. Tu save sikit bukan nak tengok hang pun. Aduh. Oh, ramai kan ni nak sendang tengok. Waruh. Maaf, minta maaf kecil. Kecil eh? Kat Long. Oh, kat Long. Kat Long bosan tau. Kat Long. Adik bosu. Adik bosu. Awak. Kat Long bosan. Adik bosu je kakak. Oh, iya ke? So, study mana? Aku pun aku nampak muda lagi. Apa dia? Korang semua study mana? Apa dia? Korang semua study mana? Study di atas bumi yang nyata. Aduh. Seorang kat UTHM. Seorang UTHM, seorang UITM. UITM, seorang seorang UNI lah. Ha? UA. Oh. Kenapa? Sangkan. Lalu orang main tunjuk kau best. Gelak. Kalau ada tunjuk dah. Kalau ada fitter tunjuk dah. Tak faham. Ah, tak sembang dengan. Dia pun kata kalau ada fitter. Lepas tu jadi ke nak ambil popcorn saya? Aing jerit. Dia kata sebab mana penuri tak letak lagi bila. Okey. Kami makan saja boleh COD ke? Boleh. Kami nak boleh. Nak post nak COD. Kita nak post nak COD. COD ke mana? Kedah ha. Tu dia. Tu dia. Kalau saya Superman boleh lah minta lagu tu. Ha? Kalau saya Superman boleh lah minta lagu tu. Saya terbang. Okey. Tu hari 7 kilo. Wow. Kena balik terus. Berapa kilo? Berapa kilo? 7. Kamu 6 kilo. Wah, saya campur on kena. Okey, tak. Apa tu? Okey, kenapa main PML dah tu bang? PML eh? Haa, main. PUBG pun main. Haa, kawan saya ni main ML. Dia pakar. 5 tahun dia main. Pakar Melayu. Pakar. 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 Tanya dia bang, rank apa bang? Tanya rank dia bang. Dia gelak kita. Ha? Ampas bang, rank apa tu? Rank ni lah, Grandmaster. Tak push pun. Oh, dia cakap Grandmaster tu. Tengah tak? Master. Grandmaster. Grandmaster. Ui, shit. Kita tak kisah rank kan. Dia buat lawak kan. Dia buat lawak. Oh, Grandmaster. Cakap kat. Cakap kat dia bang, saya dah mitik bang. Mitik. Dah mitik. Saya dah mitik. Saya dah mitik dah.
mighty tau pro-pro. Isha, Isha mighty kan? Saya mighty. Tapi yang puas semua ni siapa yang mighty dah? Semua? Semua, semua. Semua dah mighty dah? Semua dah mighty dah. Ya, pasti. Dah, dah. Mighty tu apa? Mighty tu revenue tinggi. Salah. Revenue tinggi. Bang, bang, bang. Cakap kat dia, saya user Fanny. Kat sana. User Fanny. Saya user Fanny. Saya user Roger dengan Freya. Apa tu? Cakap kat dia, saya pandai main Fanny. Semua saya pantai. Saya pandai main Fanny, semua saya pantai. Oh, Fanny lah ni banyak darat. Banyak darat? Fanny tu hero-hero, nama hero. Ah, saya Fanny sebagai pantai semua ke? Abang ulang yang tu je bang. Saya Fanny. Hello. Hana Roja. Kaci apa? Kaci. Laila, Laila, Laila. Isha tahu Laila. Abang kena main dulu eh. Bapak-bapak tahu. Ah, ajak di main one bang. Ain dah dia. Ya kereta tu apa ya kereta tu? Johnson. Oh Johnson. Oh Johnson. Gana nak? Johnson, Batman. Ganas sama muka yang tudung biru ni. Aku tengok. Kak cik yang tengah ni. Tak. Kak Long, Kak Long. Yang tengah tu Kak Long. Oh, Kak Long. Ain. Ain. Memang muka dia memang macam Kak Long kawasan noh. Ha, tu. Seram. Betul, betul. Ganas tu. Muka dia macam Kak Long yang viral weh. Oh, itu tu. Baik. Yang Kak Long sewa EFC tu. Oh, so, apa semua nak tidur ni? Saya pun nak tidur lah. Haa, pergi tidur dulu. Nanti apa-apa, Roger lah. Okay, insyaAllah. Roger macam mana pun? Sekejap. Oh, Roger. Okay. Roger. Roger. Roger kau? ML. Bye. Hai. Okay, assalamualaikum. Dah, bye. Nek. Saya sebagai salam. Ayolah dah. Abang silap tadi bang. Kenapa? Silap ni maksudnya? Boring je. Wih, muka apa? Oh. Bang. Memang stylus ya. Stylus bang. Lek. Ganas tau. Muka ganas tau. Muka ganas. Assalamualaikum. Wish. Hai. Oh, dia skip. Abang cancel pun kena skip bang. Aduh. Jual benda tu bang. Bang, sibuk nampak. Assalamualaikum. Steady bang. Oh, kenapa okay, tu? Okay bang, saya lari ni bang. Bawa pakai earphone, dia tak dengar bang. Saya okay tak ini bang? Apa? Ingat you ni boy ni. Tak menjual bang. Hanya cuti. Okey perniagaan? Okey, alhamdulillah. Okey, insyaAllah. Dah lama bang, buat mana bang? Aduh, start awal tahun ni tu. Oh, beli by guni ke by apa? Tu bawah tu guni. Yang okay. Gantung semua ambil combo kat orang. Okey lah, minat ada bang, jalan lah bang. Dah, tengah jalan ni. Dah ada dah segi bang. Tadi. Tak boleh, tak boleh lah. Live ada schedule lah. Mestiap malam kau apa? Hari apa? Schedule sekarang ni Selasa, Rabu, Khamis 9.10. Macam tu lah. Okay lah, janji live bang. Istiqomah. Oh, ada usaha tak apa. IG tu jangan biar tak aktif lama. Oh ya. Yeah. IG tu kan kedai. Kalau tak aktif, yeah, tutup betul. Kedai lah. Betul betul betul. Ha. Kena sensi update. Buat reels lah. Reels banyak view. Walaupun buat story gitu-gitu pun jadi lah. Betul.
Abang support saya boleh bang? Apa bang? Abang jual keripik ke? Saya jual popcorn. Hmm. Kalau abang nak jual popcorn, kalau abang nak popcorn beritahu lah. Abang dekat mana? Perak. Oh dekat sangat. Mana bang? KL. Boleh post. Hmm. Jadi saya kena bagi ni, nanti saya minta abang follow YouTube saya tu, Instagram saya tu. Boleh bang. Hmm. Abang pun sama, abang follow IG saya. Boleh boleh boleh. Nama IG apa? Sekarang kita follow. Kita support tak ada hal. Sekejap saya screenshot dulu Facebook bang. Panjang boleh. Ni bang. Ha, lepas panjang. 5 minit, 5 minit, 5 minit. Boleh boleh. Saya dah telefon je bang. Macam mana? Kena nak. Abang tengah live ke? Eh tak. Masih nak support. Abang tengah live saya support bang. Eh tak apa, risap je. Apa nama IG? Tu bang, Alah Bandar. Alam? Oh Alam. Alam, Alam. Abang Alam stream game ke? Haa. Game apa? FFBUNDL. Game apa? Left 4 Dead dengan PUBG. Oh, pro player. Eh taklah. Siapa kan? Okay, okay, dan follow. Thank you bang. Sama-sama support aja follow Facebook, YouTube, IG. IG. Boleh. Memang nama lebah 5 minit late. Ha, nama ni memang. Baik. Nama menarik. Okay bang. Okay bang. Semoga dimurahkan rezeki bang. Abang pun sama. Alright, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ya, lagi. Ya, muka tadi. Memang salib lah eh, tadi. Memang ajak kata muka ni. Kan? Ha ni. Ijak gam. Ijak gam pun. Bang, ya, bang, dia dengar tu bang. Hello, bang. Oi, tengok. Hmm. Bang, bang, bang. Bang, apa ni? Apa nak tidur pun meomek. Eh, wish. Macam benda pelik ke kau buat ni. Bang, apa maksud ni bang? Lebah. Lebah. Lebah 5 tu. Minit lit. Lebah tu nama saya. Eh, nama abang lebah ke? Nama nickname lah. Oh, ni. Eh, abang, ni abang. Abang pernah berlakon eh, bang eh? Serius lah. Serius lah. Hai. Bang. Haa, jap. Haa, jap. Jap. Tidur, tidur, dik. Tidur, tidur, dik. Berapa dah? Berapa dah? Satu tambah satu berapa, bang? Dua. Dua. Eh, tak boleh tidur. Satu tambah satu pun saya tak tahu. Satu. Satu. Tambah satu. Tambah satu. Haa. Cuba buat jari. Cuba buat jari. Jari. Haa. Haa. Jari. Satu. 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 Tambah. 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 Satu. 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 Berapa? Berapa? Gabung dua. Haa. Saya senang. Saya senang. Dua tambah dua? Dua tambah dua tak buat jari. Dua tambah dua buat jari. Eh, weh. Haa. Haa. Apa? Satu, dua, tiga, empat. Haa. Itu apa itu lagi nak? Apa lagi nak? Dah. Semua dah. Semua dah bagi. Semua dah bagi. Cikgu. Cikgu. Eh, kembar ke weh? Assalamualaikum. Aish. Icha. Saya mau beri salam. Assalamualaikum. Itu tu. Dia punya laju sikit. Pasien. Eh, kenapa kau kata abang berlakon? Sebab saya tengok abang punya IG. Oh. Kan nampak. Kan nampak. Abang berlakon ni. Ya, abang berlakon gerak khas. Part time kan. Ui. Bang. Aku ingat kau apa kat belakang dia tu tadi. Eh, bang. Ya, ya, ya. Hoi. Abang buat live apa? Buat live ah. Nak apa? Abang main apa bang? Abang dapat comel tak ni? Main biasa-biasa je. Main apa bang? Ya apa? Main PUBG je. PUBG. Oh, cakap kat dia, ni mesti main FF ni. Ha, ni cakap kat dia bang. Ni mesti main FF ni. Tak dah, main PUBG. Oh, dia FF tak ada bitu lah. Ada putih lah. Tahu, tahu. FF. Ada putih lah. Oh, no. Tapi mahal lah, bang. PUBG, rank apa dah? Noob-noob lah, bang. Okay lah tu.
Jepai wan. Tapi saya ada skin pun tapi tak upgrade lah. Skin pun. Apa? Uzi. Ha? M4S. Apa? Ulang balik, M4S. M4S, M4S, senjata. Oh, okey. Oh, senjata tu eh? Haa. Skin dia rare bang. Oh, rank apa rank? Rank rendah je. Yelah, rendah tu apa? KD bang. KD, tanya KD dia apa bang? KD apa KD? KD 2 je. 2 ke power lah tu. Okey lah tu, 2 power kan? Dua-dua power lah bang. Power lah tu. Tak, pandai lah power 6 bang. Eh, iya ke power 6? Power 6, 7, 8. Fee. Ya. Aku sel. Mau buka akaun KD 5 mu, betul job eh bang tu. KD 2 lama dah. Dah lama bang. Oh. Hai. Zero skin tak lihat dah. Malas nak buka. Suruh. Saya dah lama tak lama dah bang. KD tu maksudnya apa? KD tu kill campur mati. Oh. Dia macam atas. Dia macam apa ni? Tahap gameplay player tu lah. Ayuh bang. TikTok ke? Tengok buat TikTok ke? Tak. Mana ada TikTok? Oh, ini kan TikTok. Manalah ada buat live TikTok. Tak ada main puas-puas kosong-kosong. Oh. Okay, abang, jual pokok eh? Haa, jual pokok. Nak beli ke? Yang belakang tu berapa tu? Besar. Skiller 27. Bapak besar. Tak ada dia bau. Tak lah, ini abang buat makan seminggu kenduri. Tak malang. Okey lah. Kenduri pun duduk depan TV dah 2 jam dah habis tu. Betul, duduk depan TV 2 jam habis dah. Lepas tu Netflix bang, serius bang. Tadi oh dia apa ni? Lepas 5 minit. Betul. Saya ada satu sekejap saya ambil sekejap. Abang tunggu sekejap tau. Okey. Okey, kau dengar tak suara aku? Kau dengar tak suara aku? Dengar tak suara aku? Dengar tak? Dengar. Okey, bagus. Dengar Discord lah. Discord. Tak. Dah. Sebaik kau ada buat. Ni. Nanti. Tu apa tu? Ini balang saya sendiri. Tak, kenapa? Nampak. Yang dalam balang macam tu ada jual? Tak ada. Tapi balang ni beli kat Shopee. Kat Eko ada. Tobak Afi, aku dah tengok lapor. Satu skilo tu berapa? Macam mana? Skilo 27. Apa? Abang, tak rasa bang. Ambil bang. Dia tunjuk pun luk fi. Lama dah nak makan popcorn ni. Dia bukan bang. Tak bang. Abang nak nanti saya bagi contact number ke kat bang? Instagram. Oi, kenapa yang tersting tu bang? Dia stress. Feel. Kenapa? Lama. Macam mana dia bau? Dia berlakon tu. Apa ni? Sedap bau! Macam mana dia bau? Madu. Dia punya feeling tu. Tekak-tekak tak hilang. Memang. Dia betul barang-barang madu ni. Macam boleh lepas ambil barang. Mana ni? Ha? Depa mana ni? Eh? Orang mana? Orang mana? Cuba bodoh. Orang Kelantan. Orang Kelantan. Kelantan mana? Oh ya dia weh. Kelantan dok mana? Kelantan dok mana? Kelantan dok mana? Kota Baru. Apa? Ada gapo saja. Kau kau sembuh sanitizer. Gapo? Kau sembuh sanitizer. Sembuh. Sedap sikit. Oh, baru
tok kobik yo. Ha. Alen ni kau matan nak tu saya minta izin pepai. Kobik ke? Oh, kobik. Mana tegur nak sebut kobik. Oh, wow. Wow, wow. Damn, boy, I read the whole time. Boy, I was like, boy, I was in my home. No! Damn, boy, I went up my, not get hot, yo. Ni buat ramai hari you. Bandi hari you. Okay, tua-tua kata, bandi hari you. Tak ada, nak ke. Memang tak, cakap lah. Kopi, kopi, dia cakap main kamera. Eh, boy, lagi. Oh, bagian ni, bagian ni. Energi yang lepas tu, tiga lagi. Cakap. Bagai ni bagai je ginga tak nak. Energi dia tu tinggi cakap. Demo energi tinggi. Pukul 3 pun dah segar. Kau memang play. Mana-mana dah with it gen. Demo pacak. Demo pacak gapo tu? You don't know item. Eh macam hari ni. Kepo yang ni dah. Oh. Kau be lalu terlepas naik. Gen ni jadi dia gen ni. Padu. Oh, agak ada kena air. Dia pun nak beli popcorn dah ni. Kau nak jual ni? Kau yang baru lepas nembut bagi lah ni. Allah. Dia nembut bagi. Bawa nembut bagi. Patut ada gitu. Oh, patut ada gitu makan bagi banyak. Oh, sampai datang tu baru lepas nembut. Dia ni. Ni ok tak ni nak gen ni. Hati hati tadi. Mata gen. Mata ni. Saya demo tengok tu buat malu. Tak kami nak di sepal dah. Hak ni kau habis nak nak gen ni mata. Ya cocok-cocok. Tangan ni tak relax dia tadi. Dia main kotak. Oh, mangat cerita. Oh, lepas bulan. Bulan. Mari dah lepas lah. Tempat bumi. Nak demo, tengok jet dah tu. Kau apa dah tu? Kau rasa kau baru pukul 12. Oh, demo kat mana? England? Demo kat UK lah. Lupa kau. Gila, 3 setengah petang kat UK lah. Kau rasa kau duduk UK ni? Mana? Hai. Cakap awak ikut balik, awak tengok je aku romel je. Apa? Tengok je ni buat tu. Aku romel le. Aku berapa? Eh, mana apa? Kamu? Sebelah. Jauh ni sana. Kelantan ni lain eh. Dia punya waktu lain. Orang yang akan pelapak je yang mari 2 mil je. Demo mana ni? Pluto ke? Bagi make in China. Gana? Woi. Demo Pluto ke ni? Kau ada bumi ni. Tahu ke lah. Eh, mama, tanya dia bang. Casey pakai karbon juga. Oh, kaya siap dia. Casey pakai karbon juga eh. Kaya dia. Demo Casey pakai karbon. Eh, mau cari mana kat sini kan? Dah berjelak ni apa? Karbon tu. Biasa karbon ni. Orang celuk di cover set motor. Dia mau celuk phone eh? Dia mau cari mana? Nak cari mana lah yang ni? Lagi limited accident ni apa? Dia mau try baling tengok. Oh, limited accident. Kita tengok dia tengah baling. Black Panther, demo punya. You don't know item. Barang dia mari tentang harga. Dia mari dengan sikit. Dia mari barang ni pop datang dengan harga sekian. Jatuh mana lagi?
Harga dia, dia mahu tahu harga dia berapa sekutip? Berapa? 30 sen lah kutip. Allah. Eh, berangnya dek Dali yang sampai lain dah. Tak ada, ada lampak kan. Tahu dia dek Dali. Eh, berangnya. Ada Kelantan nak ke dia tak? Baik dia. Baik dia Kelantan. Demo lain. Dia dah? Demo dah follow belum kawan yang tu? YouTube FB YouTuber nak megah pun YouTuber? Duh kawan bagi dah tu. Mana tu? YouTuber lepas demo screenshot Bentai gua nak nges tu. Oh bentai. Siapa ni lepas 5. Bang, kita orang macam kurang dengar. Yuk Anasa ni, Yuk Anasa. Eh, banyak. Banyak doas. Suara abang jelas, suara budak-budak omel je. Cuba abang kuatkan dekat, cuba abang kuatkan kat sana, kat sana bang. Sekejap, mana sini? Dekat ni, kat sebelah abang. Kat sebelah abang ni ada volume dia. Dia punya speaker tu. Abang pergi kat omel balik, omel. Okay. Omel? Oh, dah full dah. Mana? Ah, dah full dah. Dah. Kan. Ha. Saya pergi kat Discord balik bang. Dia punya ni. Mana? Dia punya phone ni. Pastu pergi kat abang punya ni, abang punya group. Pastu abang screen ni tekan screen tu bang. Screen warna hijau bawah tu, bawah kat dekat profile abang. Profile abang. Kiri bawah. Ni. Tu. Screen ada screen. Warna hijau. Ah, okey, screen apa tu? Lepas tu change window. Window tu? Abang tekan apa tu bang? Entire screen. Tadi abang abang tekan entire screen lah, dah betul lah tu. Betul kan? Haa, dah betul lah. Haa, share. Okay. Haa, dapat. Suruh cakap, suruh dia cakap. Demo goyak sikit. Kecek sikit. Lebah 5 ml. Okey, clear. Oh, dengar. Dengar sikit. Mungkin dia kot, sound dia tak dengar kot, sound dia. Ni punya phone ni buat hal sikit. Ah, baru dengar Fiyo. Eh. Casey, tadi kuat tak dengar. Dengar. Oh, dengar apa? Kita dah duduk cari kepala, tahan dengar. Kita kat Allah, orang punya staff. Kita pandai-pandai buat pandai hari ni. Orang kata, menakit pandai hari ni. Kau ni dah kata, menakit pandai hari ni. Basah skrin ni. Lak lu. Oh, lak lah skrin. Dia lak lah skrin tu. Itu abang skip lah tu bang. Kebang. Eh, saya tak skip. Macam bukan. Banyak popcorn, abang jual popcorn ke? Haa, jual popcorn. Ah, tak apa, saya ada pokok rumah. Serius lah? Ada. Oh, okey. Tapi kalau nak beli pun boleh lah, kalau nak top up kan. Oh, iya ke? Oh, iya ke? Abang ada IG ke? Haa, jap saya bagi. Boleh juga nanti kalau dah habis saya pergi top up lah. Haa, boleh. Duk mana bang? Duk Ceras. Ceras, saya duk KL Setiawangsa je bang. Haa, Setiawangsa Allah, dekat sangat. Selalu buat Grab macam tu. Lepas 5 minit kan? Muka dia tak boleh tahan bang. Muka dia. Apa tengah buat stream lah bang? Macam mana? Tengah buat stream. Eh, tak ada lah. Bang, awak stream ke? Tak lah, tak ada. Abang berapa main Valo bang. Sakit. Dia main game lah bang? Tanya dia bang. Main Valo eh? Baru main. Valo best ke? Saya bagi saya yang bermain ni boleh lah, best juga lah. Dia gambar kartun eh? Tak adalah kartun, dia macam CSGO tapi ada power lah macam cerita. Sebab dia punya senjata unik kan? Haa. Okay, nak try juga satu hari ni. Tu lah abang ni PC okey tu bang. PC okey? Oh eh, tak adalah, itu biasa je. Tu lah, siapa pakai laptop ke? Okay lah, janji dapat apa ni. Nanti nak pokok bagi tahu lah eh. Okay bang. Haa. Saya DM kat IG ke, follow lah. Okay. Alright. Okay, terima kasih bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Mana muka dia? Uish, love lah tu. Mana?
abang. Beli si air dekat tepi tu. Macam mana? Beli si air dekat tepi tu. Eh boleh bang, boleh. Siapa yang tak boleh? Nampak, nampak buli kan? Boleh, boleh. Haa, kalau nampak buli okey lah. Tak nampak tu pendek umur. YouTuber yang? Eh tak ada abang, biasa je. Buat live luar? Eh tak lah. Saya nak promote popcorn dekat free? Hah? Free je? Eh jangan free bang, saya cik makan bang. Sekilo 27 bang, kalau pun minat. Berapa? 27? Mahal ya? Mahal ya? Alamak. First time. First time mama. So dia kat mana? Ha? Metrik. Oh metrik, metrik mana? Metrik Selangor. Metrik. Oh Selangor ada metrik eh? Dekat ni. Dekat Morit. Area Morit. Oh metrik ni yang zaman saya lah. Siapa masuk ni orang bijak betul eh? Bukan kita orang bijak? Orang kena bijak lah. Eh sekarang bagus. Tak. Sekarang bukan muka. Dia otak orang tak nampak. Otak kan? Ha. Ya, kadang-kadang tengok muka dia tahu apa dia tak ada. Eh tak, macam saya, kat sekolah tu kawan-kawan saya, dia tak datang, dia selalu macam tak perlu dia bantuan kat sekolah. Tapi dia sempat skor. Ha, itu nak cakap apa? Tak boleh nak cakap. Ha, tak boleh. So, walaupun orang tu smart, orang tu handsome apa semua, tapi tak mesti dia pandai. Pokok tu apa? Bang, kita orang enggak dulu bang. Ah, okey, alright. Apa stop dulu eh? Okey. Apa-apa dia? Okey, bye, assalamualaikum. Salam. Salam, bye. Bang, okay. kalau nak beli bagi tahu ah. Besar ni lah. Ni. Sekilo 27. Boleh isi satu ni. Macam mana nak contact? Sekejap, saya bagi. Sekejap eh. Ni dia. Okey bang, apa-apa saya Roger. Okey, alright. Terima kasih eh. Okey. Siap. Alright. Dah screenshot dah? Alamak. Uish, streamer eh? Uish, bukan lah. Serius lah. Music producer. Oh, tengah produce aku ke? Dah. Bosan lah nak produce sekarang. Oh. Beti. Saya ada lagu tau. Saya ada lagu. Boleh? Ah, tapi genre tahu. Apa? Genre biasa-biasa je. Pop. Tapi kalau nak dengar lah, kat YouTube saya ada buat lah. Betul. Belakang you popcorn? Ah, saya jual popcorn juga bang. Gila banyak sial. Ah, saya jual. Sekilo 27. Uish. Ah, kalau bang. Oh, I tengok YouTube sini. Kalau abang minat lah. Ha ni saya, ni kalau nak kontak saya ada ni. Assalamualaikum. Hello. Hai, saya jual